Ini buat video, buat video. Alamak, tak jauh pula. Tengok tu, dia lepas tangan. Champion. Jangan buat kampung. Okay, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Start kat sini. Start. You depan. Start. Hmm, laju gila bawa. Mana Amir? Amir bawa nak jalan. Amir, cahaya. Faster. Hari sebelum Amir. Start sini. Start. Boleh ambil, boleh ambil cepat. Buat video, buat video. Sebelah juga. Buat dia tak? Willy, Willy. Buat macam macam ni. Amboi, riak betul. Riak je. Memang macam ni. Buat macam ni. Buat macam ni.